addition of 6 random numbers. 40. Plus. 70. Plus. 20. Plus. 95. Plus. 15. Plus. 50. Equals. 290. 250. Plus. 60. Plus. 110. Plus. 30. Plus. 80. Plus. 90. Equals. 620. 620. Plus. 180. Plus. 300. Plus. 50. Plus. 500. Plus. 70. Equals. 1720. 960. Plus. 90. Plus. 700. Plus. 140. Plus. 100. Plus. 250. Equals. 2240. 3100. Plus. 1500. Plus. 2200. Plus. 750. Plus. 400. Plus. 500. Equals. 8450.